Saudara, jangkitan HIV perlu diturunkan sehingga 90% bagi mengakhiri AIDS sebagai ancaman kesihatan awam menjelang tahun 2030. Melalui Hari AIDS Sedunia yang diadakan, kesedaran masyarakat perlu dipertingkat terutama berkaitan jangkitan HIV, langkah-langkah pencegahan serta rawatan. Timbalan Ketua Pengarah Kesihatan Kesihatan Awam, Datuk Dr. Nur Hayati Rusli berkata, jangkitan baru HIV di Malaysia secara amnya telah mencatatkan penurunan sebanyak 50% di antara tahun 2000 hingga 2009. Namun mulai tahun 2010 sehingga kini, kadar penurunan semakin perlahan iaitu hanya 24% di antara tahun 2010 hingga 2022. Kementerian Kesihatan KKM dengan kerjasama pelbagai pihak akan terus memantapkan pelaksanaan program pencegahan, kawalan, rawatan dan jagaan bagi mengekang jangkitan HIV. Program saringan HIV juga akan diperluaskan dengan pelaksanaan saringan kendiri yang akan menjadi pilihan tambahan. Ini Batik Malaysia menjadi tema sambutan Hari Batik Malaysia 2023 yang berlangsung di Kompleks Craft Kuala Lumpur. Kelainan sambutan kali ini antaranya Sumbatik dan Jualan Rahmah Batik yang menawarkan harga barangan batik di bawah RM100. Besok hari kita akan melancarkan batik Rahmah yang akan disempurnakan oleh Yang Berhormat Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya. Jadi kita jemput orang ramai untuk hadir ke keraftangan Malaysia di Jalan Konlek ini untuk memeriahkan dan untuk melawat, melihat pameran dan membeli batik di sini. Sambutan yang berlangsung hingga 4 Disember bermula 10 pagi hingga 10 malam itu juga disambut serentak di seluruh negara.